Kali ni, jom kita buat puding daripada kulit oren. Daripada korang buang je kulit oren tu, baiklah kita pakai balik dan buat dessert yang cantik comel ni. Tapi bukan setakat perisa oren je. Ellie akan tunjukkan beberapa perisa dan juga versi diet. Yang mana yang tak nak gula tu lah. Senang je. Buat ni tak sampai setengah jam siap dah. So, benda yang pertama sekali yang kita kena buat adalah kulit oren tu sendirilah. Untuk kulit oren tu, Ellie ambilkan oren ni. Ellie akan potongkan dia macam ni. Jangan sampai putus Kalau nak belah terus pun boleh. Tapi Ellie lagi suka buat macam ni sebab tak adalah dia macam berair, berjejih-jejih macam tu. Okay, bila dah longgar belah sini, kita buat sini pula. Senang je kan? Okay. Yang ini ni kita akan pakai. Ellie suka resepi-resepi macam ni sebab kurang-kurang isi dia pun kita pakai, kulit dia pun kita pakai. Yang penting buat dia perlahan-lahan, takut nanti terkoyak dah pula. Tapi dalam buat-buat tu ada juga terkoyaknya, nampak tu. Tak apa, sikit-sikit tak apa. Okay. Dah siap dah. So untuk oren ni, sama ada korang nak buat orange juice ke boleh. Macam Ellie pula, Ellie akan pakai resepi kuih titisan oren pula lepas ni. So ambilkan kita punya kulit ni dan kita akan gunakan dia. Kalau katalah tak pakai hari yang sama, kita boleh simpankan dekat dalam peti ais. Ambilkan kita punya kulit ni. Lepas tu kita susun dekat atas kita punya muffin pan ni. Tak adalah kita golek-golek kejap lagi kalau kita nak isi kan. Lepas dah settle dengan kulit limau kita tu, kita akan masakkan dia punya inti agar-agar. Macam Ellie akan masukkan jus oren ni. Sedikit serbuk agar-agar dan sedikit gula atau pemanis. Jus tu ikutlah, kalau korang rajin nak memerah, silakan. Ataupun kalau kata korang tak ada masa nak beli jus yang dah ready made pun boleh juga. Yang manis dia tu, korang kena pandai bajet lah. Kalau kata tak suka manis sangat, jangan letak gula. Bila tengok dia dah macam berbuih macam ni, dah macam pekat sikit tu kan, kira boleh angkat dalam ni. Tutup api. Sebelum kita tuangkan dekat dalam kulit limau tu, jom kita tapiskan sikit. Sekarang boleh tuang. Seloknya buatlah waktu tengah panas lagi tu ya. Senang nak tuang. Ni pun dah start keras sikit dah ni. Tengok tu. Macam mana dah ni? Kalau dah keras sangat tu, Ellie masakkan sekali lagi. Alah, tak sampai 2 minit pun. Cairkan dia balik. Lepas tu tuang lah. Alamak, itu macam bocor je. Lepas tu sambung je lah. Buat dengan jus yang lain ke, air yang lain ke. Kali ni Ellie buat dengan jus apple pula. Letakkan sedikit serbuk agar-agar. Dan yang ini Ellie tak akan letakkan sebarang gula atau pemanis. So tuangkan macam tadi juga. Untuk bagi dia lagi cepat untuk set, nak bagi keras macam tu, Ellie akan masukkan dekat dalam peti ais. Lagi pun sedap makan puding ni waktu sejuk-sejuk kan. Untuk buat puding yang style diet pula, masukkan sedikit air, sedikit serbuk agar-agar dan pemanis. Bukan gula tau. Yang dipakai lakantu, iaitu salah satu jenis pemanis alternatif. Bila tengok dia dah macam ni, so boleh angkat. Versi diet ni nampak macam tak rasa apa kan, tapi bila kita tuangkan dekat dalam kulit limau tu, akan ada rasa daripada oren tu. Yang bestnya tak ada sebarang gula lah. Sesuai untuk ramai orang lagi. Lemak tinggi sangat, berbuih lah pula dia. Ada buih-buih tu, cucukkan dia. Untuk sukatan agar-agar tu kan, Ellie buat dia macam separuh kenyal macam tu. Kalau katalah korang suka agar-agar yang lembut, Ellie takut bila korang potong nanti dia hancur. Dan Ellie perasan sesetengah jus tu bila korang pakai, dia lagi cepat dikat. Macam contohnya dekat dalam resepi ni, jus oren tu Ellie tak payah nak pakai banyak sangat sebut agar-agar tu. Untuk jus apple kena pakai banyak sikit.
Lebih sikit je macam suku sudutih tu. Dah siap dah kita punya puding oren. Sekejap je nak buatnya kan. Walaupun nama dia puding oren, tapi macam-macam rasa korang boleh buat. Sekarang ni jom kita potongkan dia. Eli akan bahagikan dia 2. Macam tu je lah nampak tu. Jom kita potong yang ni pula. Gelap sikit. Yang ini pula yang versi diet tu pula. Putih je, cantik. Dia punya colour-colour tu lagi cantik kalau kata daripada buat orange je kan. Tapi kalau katalah kau nak buat warna orange je, boleh je. Asalkan sedap kan. Okay, Eli nak rasa sikit lah. Kita ambil yang rasa orange dulu. Dan nama pun puding orange kan. Nak makan je senang je. Koyak macam tu je. Senang je kan. Okay, makan. Sedap tu. Rasa daripada kulit oren tu meresap masuk ke dalam puding. Sedap. Sedap dah lah manis-manis macam tu. Selain daripada koyakkan dia macam ni, korang boleh juga pakai sudu. Kot lah nak fancy-fancy sikit kan. Macam tu. Tetap sedap. Apalah rasa yang si diet tu. Jom kita rasa je. Yang ini kot-kot lah korang rasa macam tak sedap lah, air kosong je ni. Tunggu. Serius. Rasa daripada kulit oren ni meresap masuk dekat dalam puding tu. Sedap. Tak percaya cuba. Tak kisah siapa pun, asalkan korang suka. Macam contoh yang ini, Eli campurkan antara yang putih, yang diet tu dengan yang oren. Kalau tak habis tu boleh masuk dalam peti ais. Kalau kata korang nak buat makan-makan ke, nak buka puasa ke, ataupun sambil tengok TV tu sahaja nak makan benda yang manis sejuk macam ni, sesuai sangat lah buat resepi ni. So itu je lah resepi kita kali ni. Senang je kan? So jangan lupa untuk tag Basically bila korang buat. Selamat mencuba. Bye-bye.